Dato' Sri Liao berkata pencarian pesawat MH370 yang hilang pada 8 Mac 2014 digantung sehingga petunjuk baharu ditemukan. Keputusan itu, kata beliau, dipersetujui bersama oleh kerajaan Australia dan China. Jelas beliau, kapal pencarian tidak menemui sebarang serpihan pesawat MH370 di kawasan seluas 120,000 km² di selatan lautan Hindi. Misi pencarian MH370 akan dibincangkan semula pada Julai ini dalam mesyuarat 3 negara di Putrajaya. As I've said, once we complete 120,000 square kilometer search, we need to suspend the search. At the same time, then the expert team will continue to with their study. Unless they can come up with more credible clue, then the tripartite will reconvene our meeting to look into their proposal. Kos keseluruhan bagi pencarian itu mencecah RM500 juta. Dato' Sri Liao bercakap kepada media selepas melancarkan kempen keselamatan jalan raya dan ops bersepadu peringkat kebangsaan sempena Tahun Baharu Cina 2017 di Petaling Jaya. Pesawat MH370 yang membawa 12 kru dan 227 penumpang hilang dari radar ketika dalam penerbangan dari KLIA ke Beijing pada 8 Mac 2014.